4.000. 7.000. Kalau mas kali rendah tak apa, yang penting maintenance tinggi. Okay, Abang Anas ada ni untuk adik. Cuba buka. Apa ni? Buka lah. Anas Velvet Lip. Cuba tengok. Wah, wow, cantik je package dia Abang Anas. Anas. Okay, adik pakai lah. Adik tengok yang mana adik nak pakai. Cantiknya kotak dia Abang Anas. Berapa adik, ni Abang Anas? Adik pakai lah satu dulu. Pakai. Adik pakai yang pink ni. Nama dia Sri Ayu. Cuba tengok. Okay. Abang blok. Mega tak? Mega Abang Mega Anas. Tak packaging dia? Mega. Kelas tak? Kelas. Macam mana nak pakai ni? Oh, letak je dekat letak tengah-tengah je. Bibir. Tapi tengok Abang Anas. Abang Anas dia pernah pakai kan? Abang Anas buat macam ni je. Mana dah? Oh, macam tu je? Apa nampak? Ada? Wow. Dia macam ni, dek. Adik pakai dekat tengah. Lepas tu dab, warna jari je. Lepas tu adik kemam bibir. Adik kemam bibir adik. Cantiknya Abang Anas. Cantik kan? Wah, letuk. Cantiknya Abang Anas. Mega tak? Mega sangat bibir. Kelas kan? Okey, Abang Anas ada satu soalan untuk adik. Apa? Okey, cuba adik teka. Berapa harga bag beli tin tu? RM45. Ish, takkanlah. Eksklusif ni. Kita murahkan sikit lagi. RM40 betul? 5ml. Cuba adik teka lagi. Adik teka lagi. RM50 lah. 50. 50? Ha. Adik teka. Silah mahal 5ml. Kalau Abang Anas bagi tahu jangan terkejut eh. Ha. Berapa? RM15.90 je. Serius Abang Anas? Serius. Betul-betul lah. Betul. Jangan tipu. Tak betul. Tipu betul. Lima macam ni. Iya, takkanlah Abang Anas nak tipu. Dengan kotak mega macam ni. Iya. Mega Ablasah. Ablasah. Ha, benda Abang Anas. Lepas tu yang satu ni kalau ada 3, RM45 je. Oh, 45 je? Iya. Wah, panas. Untung saya nak beli, saya nak lah boleh tak? Eh, janganlah macam tu. Kena bagilah, panas. Janganlah. Saya nak balik, nak bagi Nelly pakai. Oh, bukan Nelly? Eh, lupa. Nelly Azam pakai.